Dalam sejarah manusia di muka bumi ini, terdapat pelbagai sistem perubatan seperti perubatan Yunani, perubatan Cina, perubatan India, perubatan Islam, perubatan herbal, alopati, homeopati, osteopati dan perubatan tabi'i menurut susunan usianya. Tiap-tiap sistem perubatan berkenaan mempunyai ciri-ciri yang tertentu. Tetapi, wujudnya persamaan dari segi konsep dan cara perubatan antara satu dengan yang lain dalam bahagian-bahagian tertentu. Sebagai tumpuan kepada artikel ini, perbincangan selanjutnya hanya akan berbataskan kepada perubatan Cina di seluruh dunia. Perubatan kuno Cina merupakan satu lingkungan amalan perubatan tradisional yang berasal dari China. Ia juga dianggap sebagai satu rawatan dan perubatan alternatif di kebanyakan tempat dunia barat. Contoh perubatan kuno Cina termasuklah rawatan seperti ubat herba, akupunktur, terapi diet dan urut telinga dan syasu. Selain itu, Qigong dan Tai Chi Chuan juga merupakan aktiviti yang berkaitan rapat dengan perubatan kuno Cina. Menurut sejarah dan kajian, perubatan kuno Cina adalah berasal dari falsafah untuk menerangkan pemikiran Taoisme dan Buddha. Dan melalui ini telah mencerminkan kepercayaan Cina klasik bahawa kehidupan dan aktiviti manusia individu mempunyai hubungan erat dengan persekitaran pada semua tahap. Antara judul buku yang terkenal dalam dunia perubatan kuno Cina adalah klasik Herbal Shennong. Buku ini dianggap sebagai buku tertua pada perubatan herbal timur. Perubatan kuno Cina diasaskan konsep falsafah bahawa badan manusia adalah suatu alam kecil dengan suatu muatan sistem hubungan antara yang lengkap dan canggih. Dan yang ada pada sistem ini biasanya berfungsi dalam keadaan seimbang untuk mengekalkan fungsi kesehatan badan manusia. Teori yang digunakan untuk bagi penjelasan atas badan manusia dalam perubatan kuno Cina termasuklah saluran yang juga digerakkan sebagai meridian dan pusing. Jadi, yin yang dan lima elemen dapat digunakan pada kepelbagaian sistem selain daripada tubuh manusia. Manakala teori Zhang Fu, teori meridian dan teori tiga jiao adalah lebih khusus. Ada juga model terasing yang digunakan pada pengaruh patologi. Contohnya teori perkembangan empat tahap penyakit panas, teori enam peringkat tembusan penyakit sejuk dan sistem lapan prinsip pengelasan penyakit. Diagnostik tradisional Cina berasaskan suatu pemerhatian keseluruhan simptom manusia daripada ujian makmal peringkat mikro. Ada empat jenis kaedah diagnostik perubatan tradisional Cina, iaitu perhatian, dengar dan bau, bertanyakan latar belakang dan sentuhan, iaitu pemeriksaan dan bacaan nadi dengan sentuhan pesakit. Perubatan tradisional Cina dianggap memerlukan kemahiran diagnostik yang mendalam. Latihan bertahun-tahun atau berdekat-dekat dikatakan diperlukan untuk pengamal perubatan tradisional Cina bagi memahami kerumitan dan keseimbangan simptom dan dinamik. Dalam peribahasa Cina dikatakan, seorang doktor yang bagus layak menjadi seorang Perdana Menteri yang bagus dalam negara. Perubatan kuno Cina mempunyai beberapa kaedah rawatan. Salah satu contohnya ialah akupunktur. Akupunktur melibatkan penusukan kepada area tertentu pada tubuh dengan jarum nipis yang tajam, bertujuan untuk mengaktifkan aliran qi. Meskipun metod pengobatan ini belum teruji secara ilmiah, banyak yang percaya kaedah ini dapat menyembuhkan pelbagai sakit. Kaedah kedua adalah terapi makanan. Terapi makanan mempunyai pengobatan paling dasar dalam pengobatan tradisional Cina untuk mencegah dan menyembuhkan penyakit. Berbagai jenis makanan dapat digunakan untuk menyembuhkan penyakit. Diet yang diresapkan bukan hanya untuk mengobati penyakit, tetapi juga mempertahankan kesakitan yang baik. Selain
itu, kaedah rawatan lain ialah perubatan tradisional. Kaedah ini menggunakan herba tradisional Cina seperti cendawan, resis dan sebagainya. Herba digabungkan ke dalam rumusan-rumusan yang dibentuk untuk keperluan khas pesakit individu. Herba Cina juga boleh menambahkan sistem imun. Akhirnya ialah kaedah cawanan. Kaedah ini menggunakan cawan kaca yang dinyalakan sebelum diletak terhadap kulit. Ini contoh. Apabila udara dalam cawan dipanaskan lalu diletakkan di kulit, bagian itu akan mengembang kerana tekanan berbeza antara dua permukaan. Sudutan kulit akan berlaku. Selepas proses cawanan, minyak akan disapu terhadap kulit supaya cawan itu akan digongsor dari kulit. Proses ini akan mengurangkan tension antara urut. Bagi pembahagian jenis herba Cina, para sensei pada kebiasaannya membahagikan jenis herba Cina menggunakan beberapa cara berikut. Pertama, unsur empat semula jadi dalam bahasa Cina, si qi. Kedua, lima perasa, fu wei. Yang ketiga, saluran, jing luo. Bagi unsur empat semula jadi, ini berkenaan dengan perasaan keadaan yin dan yang, kesejukan, sejuk, hangat dan panas. Keseimbangan yin dan yang pada dalaman badan pesakit diambil kira semasa pemilihan jenis herba yang ingin dicadangkan. Selalunya, ubatan herba berunsur panas pada semula jadinya diberikan pada pesakit yang mengalami unsur dalaman yang sejuk. Sebagai contoh, luohan guo adalah ubat herba bersifat sejuk yang berasal dari daratan Cina. Luohan guo dipercayai dapat menyeimbangkan panas tubuh yang disebabkan oleh kondisi panas, sama ada internal maupun eksternal, dan menghilangkan rasa dingin pada tangan dan kaki. Selain itu, ubat herba ini juga berfungsi dalam membantu menguatkan paru-paru dan meredakan batuk. Himbar rasa ialah sejenis ubat yang amat tajam, manis, masam, pahit dan masin. Setiap rasa mempunyai tugasan dan rasa yang berbeza. Kedua-dua makanan dan herba digolongkan kepada lima rasa yang berkaitan dengan satu sama lain seperti rumpai lawu yang rasanya ialah masin, ginseng rasanya ialah manis dan sebagainya. Bagi saluran, ia merupakan meridian dirujukan kepada 12 meridian atau saluran dalam badan yang herba bertindak kepadanya. Meridian dalam badan berhubung kait dengan anggota khusus. Sebagai contohnya, kepercayaan kuno bahawa mentol itu ialah tajam yang sejuk. Apabila ia menuju ke saluran paru-paru dan hati, ia dapat menyejukkan kedua-dua bahagian itu kerana paru-paru adalah organ yang melindungi badan dan serangan selera dan sejuk. Maka mentol dapat membantu menyejukkan paru-paru dan membersihkan haba yang kotor dan serangan angin panas. Kebanyakan orang Cina di China tidak melihat perubatan Cina dan perubatan Barat bertentangan. Dalam perkara keadaan kecemasan dan krisis, biasanya tiada penolakan dalam menggunakan perubatan Barat. Jika anda menghidap sebarang penyakit, anda melihat seorang doktor Barat tetapi pada waktu yang sama, anda akan bersenam atau mengambil herba Cina untuk membuat badan anda lagi sihat untuk mencegah penyakit tersebut. Bukan itu sahaja, anda akan sembuh lebih cepat daripada pembedahan. Tidak banyak pengamal perubatan Barat di China menolak perubatan Cina tradisional. Sebenarnya, terdapat kebanyakan doktor China akan menggunakan elemen-elemen perubatan Cina dalam amalan mereka sendiri. Walaupun diagnostik dan rawatan Cina tradisional seringkali lebih murah daripada kaedah Barat yang memerlukan alat teknologi tinggi atau manipulasi kimia luas, para pengamal perubatan tradisional Cina akan merujukkan pesakit pada perubatan Barat jika pesakit itu sudah dalam keadaan yang sangat serius. Kesimpulannya, perubatan Cina dan perubatan Barat mestilah mempunyai hubungan yang rapat supaya dapat mengubati seseorang pesakit itu dengan lebih efektif dan cekap. Kesimpulannya,
kesimpulannya, perubatan Cina merupakan suatu perubatan tradisional yang telah wujud untuk beribu-ribu tahun. Walaupun ia diterima baik dalam arus rawatan ubat di serata Asia Timur, ia masih dianggap sebagai suatu sistem perubatan alternatif di kebanyakan tempat dunia barat. Saya berharap dengan penghasilan majalah dan video ini, kebaikan perubatan Cina akan lebih diketahui oleh masyarakat di Malaysia.